190 buah rumah yang terjejas akibat insiden kebakaran saluran pipe gas di Putra Haid, Subang Jaya dilaporkan kembali dihuni oleh mangsa. Sejurus selepas pemeriksaan dilakukan oleh pihak bertanggungjawab dan mendapati ia selamat untuk diduduki. Dalam sidang media oleh Ketua Polis Selangor Datuk Usin Omar Han, beliau berkata pihaknya telah menerima satu laporan daripada Pusat Kesihatan Daerah berkaitan dakwaan mengatakan terdapat satu kes kematian dalam insiden kebakaran saluran paip di Putra Hai dan mengesahkan ia adalah tidak berasas. Beliau turut berkata seramai 120 orang anggota polis akan ditempatkan di lokasi kejadian bagi pengawasan 24 jam terhadap penjagaan harta benda, keselamatan serta proses operasi di kawasan terbabit. Dalam kenyataannya, beliau berkata sebanyak 437 buah rumah telah diperiksa oleh pihak bomba dan sebanyak 301 daripadanya disahkan selamat untuk ditiami. Berikutan daripada itu, Kerajaan Negeri Selangor, Majlis Pemandaran akan melakukan gotong-royong mega pada Sabtu dan Ahad ini di sekitar kawasan perumahan yang telah disahkan selamat itu. Yang pertama adalah berkaitan dengan rumah yang boleh diduduki. Semalam uh, dimaklumkan ataupun diumumkan sebanyak 151 rumah uh, boleh diduduki. Pada hari ini uh, jumlah rumah yang boleh diduki adalah 270 rumah daripada 437 rumah yang diperiksa oleh pihak bomba, JKR dan juga TND. Termasuk uh, pihak bomba pun telah selesai buat penilaian daripada uh, rumah 437 ni pada hari ini sebanyak 270 rumah boleh boleh diduki Dengan uh, ada yang perlu buat uh, apa pembaikan kecil lah. Okay. Manakala kenderaan, buang, buang telah selesai penilaian, daripada 571 kenderaan, 88 kenderaan mengalami kerusakan melebihi 50%. Manakala 332 kenderaan, kerusakan ataupun terjejas adalah bawah 50%, manakala 151 kenderaan adalah tidak terjejas ini adalah kedudukan ke, keadaan kenderaan yang terjejas dalam radius 320 meter 325 meter yang telah diperiksa oleh pihak bomber. berkaitan dengan siasatan uh, agensi-agensi teknikal yang terlibat dalam siasatan iaitu PDRM Bomber, Josh, JKR uh, dan juga Petronas uh. kita masih uh, tengah dalam proses menstabilkan tanah di situ uh, untuk expose pipe-pipe yang uh, terlibat dalam uh, letupan juga kebakaran. Jadi untuk cepatkan proses ni, mulai semalam kita telah ambil dua tindakan yang baru. Pertama kita tambah jentera yang terlibat dalam kerja-kerja uh, korekan. Yang kedua kita beroperasi 24 jam daripada semalam. Jadi mulai semalam tu Kerja-kerja uh, pengoperasian di tempat kejadian akan berlaku 24 jam Di mana agensi-agensi teknikal yang berkaitan iaitu uh, PDRM, DOSH, Bomber, JKR, JMG dan juga JPS Akan berada di situ 24 jam untuk memantau dan juga menganalisa, menyiasat setiap uh, peringkat Yang terlibat dalam kerja-kerja murid kawasan itu sehingga uh, terdedah pipe-pipe yang terlibat dalam kebakaran. Di mana tempoh uh, siasatan akan lebih cepatlah. Sebelum ini saya umumkan uh, kita memulakan 2 minggu untuk laporan awal. Tapi dengan dua tindakan yang baru ini akan uh, proses tu akan berlaku lebih awal daripada yang dijangkakan. Uh, 675 laporan polis yang diterima uh, manakala rakaman percakapan daripada saksi adalah 100 86 percakapan Pihak polis sebab masa ini tidak menerima sebarang laporan yang menyatakan ada kehilangan Atau benda daripada mana-mana pihak Saya minta pihak berkaitan tampil ke balai polis untuk buat laporan polis Okey uh, Pihak polis di Selangor ini tidak menerima sebarang laporan buat masa ni Yang menyatakan ada barang-barang mereka uh, hilang Okey saya telah menetap, menetap, mener, meletakkan Seramai 120 orang Anggota Hanya untuk keselamatan di kawasan ini Setiap laluan Setiap uh, simpang ada anggota polis Yang mengawal Sama ada uh, anggota polis uh, Tugas uh, uh, am Ataupun daripada PGA Yang terlibat dalam kawal, kawalan Keselamatan 20 jam 24 jam sama ada di kawasan taman Maupun di kawasan kampung Jadi kalau ada pihak yang mendakwa ada barang dihilang dan sebagainya sila ke balai polis yang terdekat ataupun balai polis bergerak yang ada dekat PPF untuk buat laporan polis lah untuk polis mengambil tindakan lanjut okay. masih ada air sedikit lah tidak seperti sebelum-sebelum ni tapi uh, proses untuk buang air tu sentiasa juga berjalan ok jadi pihak Petronas dan agensi-agensi yang terlibat tu memang ambil usaha-usaha untuk untuk protect kawasan tu dan juga untuk expose Berapa persen selesai ya. Eh? err uh, 30% Saya boleh kata dalam 30% lah. Uh, kerja tanam uh, sheet pile tu belum bermula lagi. Mungkin uh, petang ni akan bermulalah. Er uh, jadi uh, sekarang sekarang ni baru kita apa ni uh, grading, tanah. Grade, grading tanah dan juga untuk prepare untuk pilingkan uh, untuk gentol gentola apa ni jentera masuk dan juga untuk buat proses-proses paling sheet uh, file tu. Jadi um, mungkin besok kita boleh selesai sheet filing dan kita teruskan uh, apa ni kerja-kerja boleh kerja tanah. Menyorok kematian adalah sama sekali tidak benar. Pihak polis tidak pernah menyorok apa-apa kematian di Malaysia ini. Dan uh, dan pihak polis pun tidak ada manfaat ataupun benefit untuk menyorokkan sebarang kematian. Uh, jika ada mana-mana ahli keluarga kawan yang kata ada kematian, tampil ke balai untuk buat laporan polis. So, saya minta netizen janganlah buat tuduhan. Uh, sebarangan yang tidak berasas, yang menggusar ataupun uh, merisaukan lagi orang, uh, orang ramai. Jadi, uh, pihak polis dan juga agensi-agensi dengan bersama dengan saya ini transparent. Uh, setiap agensi yang terlibat, dia buat dokumentasi secara individual. Uh, jadi uh, masing-masing akan buat laporan dan juga uh, pemeriksaan siasatan lah. Jadi tiada ada yang perlu digedungi dan saya pun dah bagi tahu pihak polis tengah melihat ataupun siasat dari berbagai sudut. Termasuklah uh, faktor mechanical, faktor uh, alam sekitar dan juga faktor operasi, faktor keselamatan dan juga pemantauan. Di mana kalau faktor mechanical ni dia melihat sebab-sebab kemungkinan keruntuhan struktur, hakisan, kakisan dan juga kerosakan akibat aktiviti manusia. Manakala faktor alam sekitar ni melihat hakisan bawah tanah, pergerakan air bawah tanah dan sebagainya yang boleh menyebabkan paip line itu pecah. Faktor operasi dia melihat ke arah tekanan berlebihan, peralatan yang tidak diselenggara dan juga pengisian yang berlebihan. Dan yang keempat adalah faktor keselamatan dan pemantauan sistem pengesanan kebocoran yang tidak berfungsi ataupun kelewatan, mengesan, kebocoran dan sebagainya yang tak dapat dikesan. So, polis bersama dengan agensi teknikal yang lain sedang melihat berbagai angle seperti yang saya bacakan tadi untuk melihat sebarang kemungkinan yang menyebabkan letupan itu dan kita sekarang ini menunggu untuk expose kat ground itu untuk melihat ataupun uh, siasat secara forensik yang melibatkan tim forensik PDRM, forensik bomba, forensik JKR, forensik DOSH untuk... Uh, melihat dengan lebih terperinci lah. okay. so uh, saya tak nampak ada mana-mana pihak nak menyembunyikan ataupun uh, tidak mahu mendedahkan uh, sebarang penumbuhan di kawasan itu ataupun uh, di kawasan sekitar itu uh, dan kita tampil memberi uh, update uh, setiap hari, uh, kalau bukan uh, yang amat berhormat Menteri Besar uh, saya sebagai Komander uh, pengobasan bencana, saya bagi update apa yang berlaku di site dan masa ke semasa kita ambil video, kita boleh share video daripada drone kerja-kerja yang dilakukan oleh agensi-agensi uh, berkaitan jadi saya tak nampak ada pihak uh, nak muduh, menuduh mana-mana agensi untuk menyorokkan apa-apa uh, fakta Datuk Bandar pun ada tampil di sini untuk uh, menjawab apa-apa soalan daripada siapa jadi tak ada sebab ataupun tak ada uh, manfaat untuk kita duduk atau sembunyikan apa-apa fakta tak ada pihak polis uh, tak ada pihak pihak yang kata adalah pula kematian akibat daripada uh, bencana letupan tu uh, kita dah speed up proses tu jadi kita kena tunggu stabilizekan tanah tu macam mana saya explain tadi lepas tu uh, mungkin kemungkinan besok kerja-kerja korek yang ekstensif akan bermula jadi uh, dalam 2-3 hari lagi mungkin kalau kerja tu berjalan dengan lancar, mungkin dalam 2-3 hari ni kita akan expose terang Okay.